Nah, ini Bapak tak tahu. Gue pakai ya? Bukan. Gue pakai ya? Enggak, saya dulu, dia pakai. Ini baru kacang. Warnanya boleh kasih kan kalian tahu. Warnanya putih. Apa nama dia? Bendanya berabuk bila korang bubal sampai kunyah. Lepas tu dijemur. Kalau traditional dijemur. Apa dia? Kalau traditional dia dijemur. Ah, traditional ni dia dijemur. Masa di kan kering. Masya Allah. Masya Allah. Masya Traditionally dia tak bakar, dia akan dijemur. Ah, dia tak dibakar, dia dijemur. Kuih jemur. Bukan kuih bakar. Bukan kuih jemur, bukan kuih bakar. Dia jemur kat mana? Tak bakar. Kurang apa siata tak? Apa siata? Apa siata? Ini peserta? First letter is P. P for Penang. P for Penang. Tak boleh Google pun nak? Tak boleh Google. Dia tak nampak macam nak Google. Ah, PK. Dia dah pula dah Google tapi tak nampak. Apa is it correct? You don't know. You don't know. Tak boleh. It's two words. It's a two word traditional di Jemur punya kuih. PK, PK. P lagi PK. Kuih apa? Apa? Nah, sampai dia sini pun. Memang ada dia cakap. Group member tahu tak? Okey, korang satu lagi kita tak tahu ya? Boleh je dah. Group member ada yang tahu? Sabar. Okey, sabar. Sabar angkat tangan dulu. Dia lupa. Group yang paling kecoh will answer. Kan senang. Lah, apa lagi tu tak tahu ni? Putu kacang. Putu kacang. Yes. Yes. 1-3 points. Putu kacang.